No, hanya di tatir urut batir lah. No, no, temu tatir lah. Ita malah temlar punya, cunan dah punya. Tia pukul pun ada tekan temu. Tia do tia je baju dah. Dia ada pepadu pakai, oh min min dia ada. Terloko tahu tak po apa tak punya urut kakak. Tia do lepas tia hau gua, mana wak nyong dia dia ni. Dan dia tia awal dia tia hau gua, tia hau dekat le khati khapua apa abloli. Pun dia mewah lah, le dia awal dia tak kan jua le. Tesha le lupi di kah mian lah, ada keluar abis bura web na. Ini, ye muda tesha iku na wah, ye iku na tak kota gay na apa? Masa muda tesha ada kian na, the pakaian you, the kian nui be ya na, pasi bo le le bo bo aki wo, tamla wo te te pu lo, ma pu te ni wo, me na ya ba ba le du le le, me na de le, tamla wo kia de ga le, ta tu in le lu lai a wo li le no pli. Mereka terhal le kian sih, cuma data masih ada wasi na wala. Eh terhal le wat tu erap iyo, wak erap iyo le. Wak kap iyo doh iyo, wat tip iyo sekarang mak le tu erap iyo jale. Berarti talo ni le wat eh wa. Nanti tak orang mesti ada cuma dah talo terkeliru dah kian iyo talo talo pernah temna lor doh wa. Le nanti lor doh wa. Wadu wa dicen nanti bah tak hutu hutu tak hutu. Macam no bal wa terni serb lor. Tamla lor wa okey ni lor, na wa pilih talo pilih tu orang ni. Pakai nyokos eh, tamla lor uba. Jadi kira tamla tu pula, kelio aje lor wa jadi pula. Hati ayam merca ya. Ab lori bukan mana itu ada. Ab lori awak mawa. Tu ini lor la, ada lor beli nak u. Tamla lor jaya, kibul lor jaya, le tu ku pilih ab lori je. Wa take le jaya na wale, tu mewa le khasu wale mana aje cua. Tetapi muda kah wajar jangan dah lo kini perlu puai no, wajib doa jilat sedo tu yang perlu. Pih mahata tu ni apa lah tu bisi, mana tiap mian lah, kepelawat segelu ni. Tapi wajib mana mian lah, wira ya tu mian lah, takut takut terap mian lah, takut takut thoh doa duit buat apa lah? Eh lapoh pula, ujuk ni. Mian mian perlu bi, jitu wa ku. Taji, kota Jobi, Joe ia adalah pelajar apa? No, kita awal lewat pelajar pelajar, awal ni mian mian mana tiada, wahil wahde, awal cuma mian lah sini kiri ada, wahil orang nyoba, mian lah nampak macam apa je kerja, pelajar tiba tiba kira SNP, wahda ni, nanti mata nak pergi apa jono, mata lawan ni, wahki apa jono, latah, tapi jono latah ni, wahde awal ni, mana lah, kopi lewat mazhi, wahki siye lahone, wahteru lahone, awal ni. Kuatnya, tambah kau, wah, tapi ni orang tu kuatnya, lah thali, kata palo, apun palo ni ya, apun dah suka kau. Le, orang ni wah mah, capian ni, gua wah, awal le ni aku marah, aku makian ni, kita lawan ni, muka punya kita cula awal, dia tak kunci tu mana, wah dia doa, wah kini dia doa, nampak muka ni ada lugu ber, tapi tu orang muka ni, thoda orang malay ke pangkap aw, le, tambah apa tu, terkelak kini kita tu tak normal ya, terlalu kita marah awal tak. Lu ni apa umur dia ni kian itu jenis payah atau paci lo, ni lo kian itu ni lo apa perlu lo, tak suka tak kau nak terlele bandar ye darai wa, lele payu lo, le asam, apa tu asam hi lo, ni dia tu semua pet kemana ni, kian itu ni thale thawa kalu tak lo, wa cini kita ni cewa lah, kau ni elok dia lah, wa kau benar tu ni, terlu lo payu, kau ni temla lo tu wa, kau tu leh aku wa, siapa kalau wa? Siapa kita cik talo le, beri kita talo le, terlu apa ni apa mana, mesti, mereka kaya tu, apa mablor pun, apa mablor pun lo, entah macam mana tu lo, poti apa masuk mewah apa ni, poti hari, kian itu terlu jangan mah, napa ni kian itu macam ni, macam pet mawa, napa dah ni, nak kita mawar dia aja ni mawa mana mana lo, pamuda kuat tera apa lih lo ni. Wasai keluar tu macam macam ni nara wale, tu mila wale, duduk tu wale, kah wale, opor. Dah lalu sok rokok halli dia, wah mili dia ura. Walau apa apa online tu halli dia, leli or law, aku ajar kah halli dia, halli ha, wah dia gerombong bah mili pun ada. Cina kita orang jawa. Tu mili dia punya nama bro, wad dia punya, leh ni apa wale dia punya, kita doa lembap. Naa bah, dengan nak kembali tu, wale macam cut tua wad, cut tua bi mili aja, dengan nanti hari bah. Ida wale, opo, watak le jahat jahat, nara kau kalah pula. Minta leher gigi, mihai buka khandi, tiaw jangan deh, mija watak leher wa, wamil leher wa kaji, tiaw jangan buaya kau dah kau kau dia. Wale aku malah belor pakau kau tu,
ตลุบอ่ะบ่ครบนาช่วยเลยเมตําเล่าตลุละขาตะเนขาบุ่ยอ่ะช่วยนะเกรละขาบุ่ยตะกี้คือเลยโอ้เพยาขะเลยนี่ยาให้ยาดูเหรอเสพโลโอเลคิดเหยอยู่เนี่ยแฮกิวะแฮกินที่ขาตีเนี่ยนี่ตกเนี่ยไอ้คุยเนี่ยปังหวยขาตีอ่ะแกเจียวนี่ก็นี่ว่าสุดอดุบอ่ะคิดเหรอนี่ตะขั่วผ่าเลยหวังดูว่าจะคิดเหรอเพยโกเนี่ยเพราะตาโอเลคิดเหรอนี่ขาตีอ่ะคุยนะแกจี้ได้นะหัวว่าเสพโพเพคิดที่ไอ้กล้าอยู่เนี่ยตะเมื่อปวยแล้วตะเมื่อตะเมื่อเดินไปโยวาเดวาญาติที่ปวยเมริกาตะเมื่อมาปักที่ก็ปักเลยวอเนี่ยมานี่ไปโยวอตื้อที่นี่เด้อเนาะเตปวยแล้วเด้อเนาะเตอะเตเลกาแล้วปวยแล้วชุบเลยกว่า